Ya. Okey. Baik, untuk pengetahuan semua, pada malam ini merupakan bagi mereka, kenapa mungkin tertanya kenapa tiba-tiba ada kelas ke malam ni. Kelas ini adalah kelas khas sebenarnya, hasil daripada sebenarnya hadiah hadiah kepada Khalida pada bulan berapa, bulan lepas rasanya. Tapi dok dapat ditangguh. Jadi pada malam ini baru kita dapat buat, okey, baru kita dapat buat apa yang kita lakukan pada malam ni. Okey, di mana Khalida telah pun berjaya memenangi 30 minit bersama dengan bersama-sama dengan saya. Okey, walau bagaimanapun, insyaAllah pada malam ni saya extend sikit sehingga 1 jam. Kira-kira pukul 10.30 kita akan tamat. Okey, 10.30. Dan ada satu announcement. Okey, sebelum kita mulakan, okey, sepanjang sesi ini tak perlu mute suara dulu. Okey, tak perlu mutekan suara dahulu. Sebab apa? Sebab buat permulaan ni kita akan sembang-sembang dahulu. Okey, sembang-sembang tentang tajuk yang kita telah pun setuju untuk kita bincangkan, iaitu tajuk pertama dalam tingkat empat, iaitu tajuk fungsi. Tapi sebelum tu saya nak buat satu pengumuman. Pengumumannya apa? Okey, sebelum raya hari tu kita telah pun buat satu pertandingan. Okey, telah pun buat satu pertandingan. Buka je mute, yang unmute kan mikrofon tu, boleh dengar tak apa. Alright. Okey. Pengumuman pertandingan siapa yang memberi feedback tentang program kita daripada perjumpaan pada mula-mula dulu sehinggalah sebelum raya. Jadi pemenangnya saya nak maklumkan. Okey, saya nak semua sekali unmute kan. Unmute. Buka mikrofon tu. Pemenangnya ialah ni hadiahnya, Okey, hadiahnya berupa ini ialah diklaim sebagai USB pen tablet. Maksudnya ini dia sambung kepada laptop, dia boleh sambung pada komputer, dia boleh menulis kalau nak lukis ke apa ke, ada masalah. Okey, hampir RM100 harga dia. Dan pemenangnya, okey, boleh bagi tepukan sedikit kepada Khalida. Alright. Okey, tak dengar tepukan pun. Alright. Okey. So kita akan courier, kita akan hantar kepada Khalida. Tolong berikan alamat, kita akan postkan hadiah ini. Okey, postkan hadiah ini dan apabila dapat nanti tolong tangkap gambar dan share dalam grup rahsia at Mad Power nanti. Boleh Khalida ya? Tahniah Khalida kerana berjaya memenangi hadiah USB pen tablet ya. USB pen tablet ini khas kita beri kepada mereka yang rajin, mereka yang telah pun berjaya menjawab soalan sepanjang sesi rahsia Mad Power yang telah kita buat. Alright, so kita kembali balik kepada kita punya tajuk perbincangan. Saya telah pun berbincang dengan Khalida. Malam ini kita telah pun bersetuju untuk berbincang tentang fungsi. Okey, berbincang tentang fungsi. Baik, secara umum, okey, apa yang kita akan buat sepanjang malam ini lebih kurang 45 minit sampai 1 jam ini, saya akan tunjukkan apa yang perlu dikuasai oleh seorang pelajar dalam tajuk fungsi. Dan daripada bahagian-bahagian ataupun subtopik dalam tajuk fungsi tersebut, kita akan cuba discuss, kita akan cuba sembang-sembang pada malam ini sebenarnya bahagian mana yang ada problem dan kenapa biasanya problem tersebut timbul. Apakah penguasaan minimum yang daripada 6 tajuk, masih ingat ya, 6 tajuk asas yang perlu dikuasai oleh setiap pelajar yang mengambil matematik tambahan, dia ada berkaitan dengan apa? Ini adalah berkaitan dengan apa? Baik, jadi kita tengok dahulu kita punya presentation. Presentation kita. Alright, okay.
So, sebelum tu, boleh dapat lihat dengan jelas ya, matematik tambahan, tajuk yang pertama, fungsi. Okey, boleh cikgu. Boleh eh, dapat eh, alright. Boleh, boleh. Okey, sub tajuk yang pertama ialah 1.1 ialah hubungan. Okey, hubungan. Kita ada 1.1 ialah berkaitan dengan hubungan. Kita tengok. Dia ada hubungan, kemudian kita juga ada selepas hubungan dalam tajuk ini, kita juga ada fungsi. Yes, sebelum fungsi dia ada perwakilan. Okey. Fungsi. Okey. Baik, mengenal pasti. Okey, ini yang kedua. Kejap, kejap. Ah, okey. Previous slide. Okey, 1.2 ialah fungsi. Betul. Lepas tu barulah kita masuk 1.3 berkaitan dengan fungsi gubahan dan 1.4 fungsi songsang. Fungsi nilai. Okey. Ha, ini yang baik. Bagi yang semua yang ada dalam ni ialah semua form 5 kan? Ada tak form 4? Semua form 5, alright. Okay, semua form 5. Sebab ada sedikit yang hampir samalah dengan form 4 punya. Sebab form 4 kan kita guna KSSM. Ya, yeah, KSSM. Jadi dalam KSSM ada 3 saja. Dia ada 3 saja. Dia kurang sedikit. Jadi form 5 tahun ni ialah batch akhir untuk KBSM. Okay. KBSM. Ni buku dia. Alright, 3-4 punya. Baik, jadi sebagai permulaan, kita tengok yang pertama dahulu. Okay, ini very basic lah. Kita akan mula balik very basic. Saya akan mula daripada basic supaya setiap orang dapat gambaran apa sebenarnya yang perlu dikuasai dalam fungsi. Okay, dalam fungsi. Kita mulakan dengan subtopik hubungan. 1.1 ialah hubungan. Apa dimaksudkan dengan hubungan ini? Hubungan. Kalau kita perhatikan, kalau kita ada dua set, ya, set A dengan set B, macam mana dia berhubung? Set A dan set B. Katalah set A ni mewakili set murid. Ha. Manakala set B mewakili set permainan kegemaran murid tersebut. Okey, jadi perwakilan hubungan ini kita boleh buat tiga cara. Yang pertama, gambar rajah anak panah. Yang kedua, pasangan tertib. Yang ketiga ialah graf. Okey, saya kira ini very basic lah. Okey, baik. Untuk nak kita imbau balik apa yang kita telah pun pelajari semasa tingkat 4. Ha, ini. Okey, gambar rajah anak panah. Ha, ada anak panah lah. Ada anak panah. Okey. Ha, ini. Saya besarkan sikit. Alright. Ha, ini ialah gambar rajah anak panah. Simple. Kemudian cara kita wakilkan yang kedua. Ya, boleh tanya, boleh tanya. Kalau ada sebarang pertanyaan boleh terus tanya eh. Okey, cara yang kedua ialah kita menggunakan pasangan tertib. Kita menggunakan pasangan tertib, kita akan menggunakan kurungan berbunga. Ha. Okey, kalau kita perhatikan pada gambar rajah anak panah tu, Ali dihubungkan kepada bola. Maksudnya permainan yang dimain oleh Ali ialah bola. Jadi kalau kita kalau kita buat dalam pasangan tertib, kita akan buat Ali, bola, dua-dua tu dalam kurungan berbunga. Alright? Simple kan? Faham eh? Takkan ni boleh faham? Dia tak perlu kurungan yang besar lagi. Tak perlu, tak perlu. Okey, tak perlu. Sebab kalau kita buat kurungan besar lagi, kita buat itu dalam bentuk set. Set A sama dengan kurungan berbunga Ali, Seng, nanti kita tengok contoh. Alright. Cara ketiga menggunakan graf. Graf titik. Nama dia graf titik. Baik. Pada graf, kita tahu bahawa graf ni ada paksi X, ada paksi Y. Set A mesti paksi X. Set A mesti paksi X. Kalau kita tengok pada graf ni, okey, kan Ali ada kat pada paksi X, Ali, Seng dengan Montu semua di paksi
X. Maksudnya yang mula-mula ni semua mesti pada paksi X. Manakala paksi Y, paksi Y ni ialah paksi FX sebenarnya. Ada, barulah ada pingpong, badminton, bola. Jadi ada tiga cara. Okey, kita nak mewakilkan hubungan ni ada tiga cara. Simple lah ni, ni kacang je ni. Alright, so setakat ni, okey, faham eh? Okey, kita masuk bahagian yang kedua. Apabila kita dah tahu hubungan, kita kena tahu juga apa yang dimaksudkan dengan domain, apa yang dimaksudkan dengan kodomain, objek, image dan julat. Dan apa beza image dengan julat? Nah, itu kita akan tengok. Baik, katalah ini ya. Okey. Katalah kita ada dua set macam tadi juga. Set A dalam tu ada Ali. Kalau tak berapa nampak, besarkan sikit eh. Besarkan sikit. Alright. Kita dalam set A kita ada Ali, Seng, Moto dengan Amina. Manakala set B kita ada bola, badminton, pingpong, bola tampar dengan frisbees. Alright. So apa yang dimaksudkan dengan ataupun macam mana kita kena pasti domain apa? Domain ialah set A. Semua yang ada dalam A tu ialah domain. Semua yang ada dalam A, sama ada ada hubungan ke tak ada hubungan, dalam A tu ialah domain. Okey? Domain A. Ha, domain A. Apa saja? Dalam A ada apa? Ada Ali, ada Seng, ada Butu, ada Aminah. Okey, katalah ada satu lagi bawah tu. Ada Ah Chong. Tetapi Ah Chong tak ada hubungan. Adakah dia domain? Itu domain. Yes. Okay. Domain. Maksudnya semua dalam A tu ialah domain. Manakala semua dalam B ialah codomain. Codomain. Ah, codomain. Ada yang sebut codomain, ada yang sebut codomain. Hantam sajalah labu. Okay. Yang penting faham. Alright. Baik. Okey. Tengok eh. Tengok balik. Set A, kalau kita nak tulis dalam bentuk set, set A sama dengan, okey, kurungan berbunga. Ali, koma Seng, koma Mutu, koma Aminah. Semua ni ialah domain. Mana kita tengok B pula. B, dalam dia ada apa? Bola, badminton, pingpong, bola, bola tampar dengan frisbees. Ha, semua yang ada dalam B dikenali sebagai kodomain. Semua. Termasuk yang tak ada hubungan pun tak apa, tapi dia adalah kodomain. Ha, itu yang yang penting sekali. Dalam A semua adalah kodomain, dalam B semua adalah, dalam A semua adalah domain, dalam B semua adalah kodomain. Alright? Kodomain. Baik. Objek tu apa? Objek. Objek kalau kita perhatikan ialah mesti ada hubungan. Ah, mesti ada hubungan. Nak jadikan cerita, Ali, Seng, Moto, Aminah ni semua ada hubungan. Okey? Dan setiap unsur dalam A itu ialah objek. Jadi kalau saya tanya, apa beza domain dengan objek? Ah, siapa boleh jawab? Domain semua objek ada hubungan. Domain mesti ada. Domain kena ada hubungan. Objek kena ada hubungan. Domain semua. Objek ada hubungan. Objek ada hubungan. Ya, yeah, okey. Terbalik. Tadi, domain saya beritahu tadi, sama ada ada hubungan ke, tak ada hubungan ke, itu adalah domain. Janji dia ada dalam A. Domain. Domain. Ha. Manakala objek, mesti ada hubungan, barulah itu adalah objek. Satu lagi objek, dia tak perlu ada bunga tu. Ah, tak, tak. Dia tak perlu. Dia tak perlu. Sebab dia objek ni, dia kita tak tulis dia dalam bentuk set. Kita nyatakan satu-satu-satu saja. Okey? Okay. Boleh ya? Eh? Kalau set barulah ada kurungan berbunga. Boleh. So far boleh ya? Eh? Okey. Kalau begitu, apa yang dimaksudkan dengan image? Boleh. Go. Image semua dalam set image mesti ada hubungan dalam set B. Okey. Baik. Alright. Tengok balik eh. Tengok balik. Ada yang confused tu, ada yang confused. Okey, saya tunjuk yang seterusnya. Julat ialah
bola, badminton, pingpong dengan bola tampar. Itu julat. Cuba bandingkan dengan image. Bola, badminton. Image dengan kodomain sama. Image dengan kodomain. Kalau julat dia kena ada pasangan dengan objek. Yes, okey. Baik, macam ni. Saya refresh balik eh. Saya refresh balik. Set domain kita tulis dah bentuk set. Codomain kita tulis dalam bentuk set. Tetapi domain set A. Codomain set B. Objek unsur-unsur yang ada dalam set objek set A. Ha, unsur-unsur tu kita tulis. Kita tak tulis dalam bentuk kurungan. Manakala samalah juga dengan image. Okey, samalah juga dengan image. Image, bola, badminton, pingpong, semua sekali yang ada dalam B tu ialah image. Tetapi kita tak buat dalam bentuk set. Boleh faham tak ni? Ada confuse mana-mana tak? Tak ada ego. Tak ada, okey eh. So julat yang ada hubungan sahaja. Julat ada hubungan dengan objek. Ya, yang ada dalam kodomain. Julat tak boleh jadi domain. Julat mesti ada dalam kodomain. Okey, ha, itu asaslah. Asas yang perlu kita kuasai. Okey, soalan. Ada soalan ke bunyi apa tu? Tak ada eh? Alright. Okey. Baik, kita teruskan. Maksudnya yang kena ada. Maksudnya kena ada? Saya ulang balik. Yang kena ada kurungan tu kodomain, hubungan julat dengan domain. Bukan. Okey, yang hubungan ni hanya yang melibatkan julat saja. Hubungan. Saya ulang balik eh. Objek tu kalau tak ada hubungan tak apa ke? Objek kalau tak ada hubungan tak apa. Tak ada masalah. Contoh semua okey, beza okey, sekali saya bagi tahu eh. Beza antara domain dengan objek. Domain kita tulis dalam bentuk set. Objek kita nyatakan satu unsur yang ada dalam set. Domain kita dalam bentuk tambah set. Satu lagi nama. Aha. Tapi dia tak ada pasangan dengan kodomain, okay, itu objek juga eh. Baik. Betul. Contoh dalam set A ada Ali, Seng, Mutu dengan Aminah. Tapi Ali, Seng, Mutu, Aminah kan ada hubungan. Kita tambah satu lagi nama, katalah Acong. Tapi tak ada hubungan. Ada. Jadi kalau soalan saya, apakah domain? Macam mana cara nak tulis domain? Set A sama dengan kurungan Ali, Seng, Moto, Aminah dan juga Chong. Tutup kurungan. Itu domain. Acong. Kalau objek? Acong. Kalau objek tu? Objek. Objek tak ada. Ali, Seng, Moto, Aminah, Acong. Koma, Acong ialah objek. Faham kan? Okay. Domain, kodomain, tulis. Domain tulis dalam bentuk set. Objek, image, jangan tulis bentuk set. Kita nyatakan satu-satu. Itu beza dia. Cuma beza yang ketara ialah julat. Julat apabila dia ada dalam kodomain sahaja dan mesti ada hubungan. Boleh eh? Ini asas dia lah. Sebab apa? Apabila kita ketahui asas, senang kita buat soalan nanti. Alright, kita terus pula kepada mengelaskan hubungan. Okay, sebelum kita, saya tunjukkan slide yang seterusnya. Ada berapa jenis hubungan? Ada empat. Empat, okay. Empat, iaitu satu ke satu. Ni. Alright. Satu ke banyak. Ni satu ke satu. Ini. Yang oren ni? Oren tu satu ke banyak? Oren tu banyak ke satu. Banyak ke satu. Okey. Yang hijau? Banyak ke satu. Yang hijau? Satu ke banyak. Satu ke banyak. Ya. Dan yang kuning?
Banyak. Alright, pandai pun. Okey, baik. Ha, tu clear lah tu. Alright. Baik, sekarang kita masuk subtopik yang kedua. 1.2, fungsi. Yang tadi pasal hubungan je. Sekarang kita dah mula masuk kita punya core business. Fungsi. Alright. Jadi dalam fungsi kita ada 4 perkara yang perlu kita kuasai. Yang pertama sekali, fungsi sebagai suatu hubungan khas, okey, mengungkapkan domain sebagainya. Itu kita tengok satu-satulah. Okey, saya tak nak baca sangat sebab apa, nanti boleh rewind, bukan rewind. Sebab kita rakam, nanti kita akan masuk dalam YouTube, boleh tengok balik. Alright. Baik. Soalan kita, soalan saya. Kita ada 4 hubungan tadi. Setuju? Setuju. Alright. Mana satu hubungan yang dikenali sebagai fungsi? Dia ada 2 saja. Ingat cara dia. Yang pertama sekali ialah hubungan 1 ke 1 itu adalah satu fungsi. Dengan satu. Dan juga fungsi. Dan juga banyak dengan satu. Banyak satu. Okey, macam mana nak ingat? Banyak dengan satu. Banyak. Bukan satu ke banyak. Banyak ke satu? Banyak ke satu. Jadi 2 saja. 2 saja barulah dikenali sebagai fungsi. Okey. Macam mana nak ingat? Ingat perkataan tujuan yang saya sebutkan. Okey. Satu tujuan sahaja. Ingat satu tujuan sahaja. Apa maksud satu tujuan saja? Tujuan kita ni hanya satu. Satu ke satu, banyak ke satu. Yang penting hujung mesti satu. Yang penting hujung mesti satu. Satu tujuan sahaja. Ingat. Fungsi mesti satu tujuan sahaja. Ada tulis nota ke? Ada. Alright, bagus. Alright, kita tengok pula yang kedua. Mengungkapkan satu fungsi. Yang ni saya rasa ini dah senang dah ni. Mengungkap satu fungsi. Ini cara mengungkapkan. Okey. Macam mana kita nak ungkapkan? Saya kira ini tak ada masalah sangat lah. Alright. Okey. Tak ada masalah sangat. Baik. Itu secara umum lah. Okey. Itu secara umum berkaitan dengan fungsi. Okey. Berkaitan dengan fungsi. Yang pertama tadi hubungan. Yang kedua fungsi. Okey. Dan seterusnya barulah kita masuk. Okey, sebenarnya bahagian ni lah yang saya nak tanya berkaitan dengan berkaitan dengan apakah soalan yang biasanya kita akan tanya tentang soalan berkaitan dengan fungsi, berkaitan dengan fungsi. Okey, sekejap saya perbetulkan dia punya. Alright, okay. Baik. Okay. Saya nak tanya kepada semua. Okay. Soalan-soalan yang ditanya dalam terutamanya dalam SPM. Okay, ada 3. Tapi jarang yang bahagian pertama ni. Tapi tak apa. Soalan-soalan yang biasa ditanya ialah fungsi secara umum. Yang kedua, yang paling kerap ditanya ialah fungsi gubahan. Dan yang ketiga, fungsi songsang. Okey. Fungsi gubahan, fungsi songsang. Okey, baik. Saya tunjuk sedikit fungsi songsang. Saya tunjuk sikit secara umum apa yang dimaksud dengan fungsi secara umum. Okey. Fungsi secara umum macam ni je. Okey, apabila kita ada fx sama dengan 2x tambah 5 sebagai contoh. Okey. Jadi fungsi secara umum dia ialah kalau f2 jadi sama dengan apa? 2 9 9 tambah dengan 5 2 dapat 9 tambah 5. Ini jawapan dia. Ini secara umum. Dapat 9. Okey, ini secara umum. Itu yang biasa, ini biasalah. Memang tak akan ditanya dalam peperiksaan lah.
Kau tanya perusahaan ni best sangat, semua akan sekolah MN kan. Semua akan MN. Okey, yang kedua ialah cikgu rakam tak ego. Ya? Yeah? Macam mana? Cikgu tak rakam eh? Rakam. Jangan risau. Saya rakam ikut, gunakan OBS. Saya tak rakam gunakan okay. Google Meet. Sebab apa? Sebab kalau saya rakam guna Meet, dia jadi gambar dia tak jelas. Sekarang ni, ingat tak yang saya rakam yang kuadratik itu? Kan jelas gambar dia. Okey, sekejap. Okey, kita kembali balik. Kali ni kita tengok fungsi gubahan ni, soalan dia tanya macam mana. Okey, sebagai contoh fx sama dengan 2x tambah 7. Okey. Dan satu lagi gx sama dengan x kuasa 2 tambah 1. Okey, soalan. Apakah fgx? Alright. Masukkan gx dalam fungsi f. Okey. Masukkan gx dalam fx. So boleh buat kan? Semua boleh buat kan? Boleh. Boleh eh. Alright. Senang je ni. Semangat Norman. Okey. Yang ketiga ialah fungsi songsang. F dia ada tolak satu tu. X sama dengan 4X sebagai contoh. Okey. Jadi ini ialah fungsi songsang. Jadi soalan dia macam mana? Soalan dia mungkin diberi F. Cari songsangan bagi F. Itu. Jadi itu tiga konsep yang perlu kita kuasai lah. Okey, tiga konsep yang perlu kita kuasai dalam fungsi. Okey, dalam fungsi. Baik. Jadi ketiga-tiga bahagian ni tahap kefahaman. Boleh tak saya dapatkan tahap kefahaman setakat inilah? Maksudnya setiap daripada anda semua dah tahulah rupanya fungsi macam ni kena buat. Fungsi songsangan, fungsi gubahan macam ni kena buat. Fungsi songsangan macam ni kena buat. Alright? So tahap boleh tak bagi yang mana? Fungsi songsangan. Tuan-tuan tak ingat. Akan kasih sikit dekat fungsi songsangan. Okey. Fungsi gubahan? Gubahan. InsyaAllah. Okey. Tapi ada juga tak faham. Baik. Saya bagi satu soalan. Cuba buat dulu boleh? Baru kita tahu tahap. Tahap. Okey. Boleh cikgu. Alright. So saya bagi satu soalan. Soalan yang basic je dulu. Ini bukan apa. Nak test saja tahap kefahaman. Okey. Sekejap saya padam dulu. Okey, cuba buat soalan ini. Diberi F X memetakan kepada X kuasa 2 tambah 3X tambah 5. Okey. So cari nilai F X 5. Alright. Ini saja-saja je ni. Ini tak perlu tulis pun dah boleh jawab ni. 45 je. Alright, 45. Ada lagi jawapan lain? 45. Okay, alright. So, betul lah tu.
yang fungsi gubahan ni ada soalan fungsi yang saya tak faham berkaitan yang soalan ni macam tanya tangent. Tangent? Sign. Ah, dalam fungsi ada tangent sign. Hebat tu. Oh, SPM itu. Kalau dalam fungsi dia tak ada tangent sign. Okey, ada soalan. Soalan okey. Macam mana soalan dia? Diberi fungsi fx sama iaitu tan 3x. Lepas tu disuruh cari nilai f 60 darjah. Okey. Hebat ya. Okey. Baik, saya okey, semua sekali boleh salin soalan tu. Jom kita salin soalan tu. Okey, sekali lagi. Diberi fungsi fx. Diberi fungsi fx iaitu tan 3x. Okey. Cari nilai f 60 darjah. Soalan Alwin tu. Betul tak soalan tu? Ah, betul betul. Alright, okey. So simple sahaja. Alright, baik. Kita tahu bahawa okey. Ini soalan SPM eh? Tak tahulah. Dapat dari mana? Dapat dari mana? Modul lain. Oh, okey. Alright. Baik. Okey. Apabila kita dapat soalan yang melibatkan tangent, saya dapat kosong tu. Melibat tangent, ya? Macam mana? Entah, saya dapat kosong. Ah, mungkin betul, mungkin betul. Betul betul. Alright. Alamak. Okay, 60 darjah. So kita gantikan sajalah. Gantikan saja. Alright. So sebenarnya dah betul lah tu. Tangent, apa yang kita ganti? Kita ganti saja tempat X dengan 60. Tempat X. Jadi 3 darab 60 berapa? 180. Okay, tangent 180 berapa? Tekan dia kalkulator. Itulah jawapannya. Soalan? Ada lagi. Oh, okey. Ha. Apa soalan? Soalan x apabila fx sama dengan -1. Alright, okey. Baik. Ha. Itu apabila x sama dengan cari nilai x apabila fx sama dengan -1. Okey. Baik, itu ialah fungsi songsang. Oh. Oh, dah tukar. Fungsi songsang. Alright. Baik, sekejap eh. Saya nak tambah apa ni, bateri dah low pula. Alah. Bateri ni, bateri laptop. Tak apa, semua dah siap. Okay, sekejap eh. Sekejap, siap. Dah kipas je. Kita main bersama ni. Alright. Okay. Dah, settle dah. Padam kan kita. Okey, tak apa. Saya tulis dahulu soalan tu supaya okay, semua dapat lihat apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan soalan ni. Konsol ni koning belum? Tak ada. Apa je. Belum mula sekali. Tak ada aku. Selalu tak tahu. Perkataan yang pertama saya perlu kita ni. Alright. Bagus juga kita dapat soalan ni. Sebab itu saya bagi lebih kepada perkongsian soalan . Perkongsian soalan. Baik, kita mulakan balik soalan tersebut. Boleh baca sekali lagi soalan dia? X apabila fx sama dengan -1. Cari nilai x apabila fx. Yang tadi tetap sama . Fx sama dengan tangent 3x juga. Sama-sama. Okey. Alright, sekejap. Salin dulu. Fx sama dengan tangent. Jawapan dia apa, Mai? 3x. Okay. X 25 darjah, 105 darjah, 105 darjah. Alright, okay. Itu jawapan dia. Itu jawapan dia kan? Special. Soalan hari ni ya. Okay, baik. Macam mana nak mula menjawab? Cari nilai fx. Cari apa soalan dia? Cari nilai fx sama dengan -1. Cari fx sama dengan -1. Okey. Simple je.
Alright. So apa yang kita akan buat ialah katakan. Katakan tangent 3x sama dengan negatif 1. Negatif 1. Sama dengan sini tak? Nampak tak? Ada kaitan kan? Okay, so macam mana kita nak cari 3x ni? 3x sama dengan tangent tolak 1 negatif 1. Apa maksud tangent tolak 1? Tangent tolak 1. Shift tangent. Shift tangent. Okay, baik. Saya kita pergi ke kalkulator sejap. Macam mana? Sekejap eh, saya buka kalkulator sekejap. Shift tangent. Dapat 45 tu. Okay. Dapat 45. Tapi dalam soalan tu ada tak? Okay, tak apa. Saya tekan shift, tekan tan. Ya, betul. Tekan shift, tekan dan kurungan negatif 1. Boleh? Tak perlulah kalau macam tu. Tak perlu saya tunjuk lah. X sama dengan negatif 2. Cikgu rakam, cikgu rakam. Kenapa? Kenapa negatif 1 tu cikgu? Kenapa apa? Dekat mana? Yang dekat tanjuk cikgu. Tanjuk kenapa? Sebab kita nak cari songsang bagi tangent. Oh. Tak, yang dalam kurungan negatif 1 tu. Dalam kurungan negatif 1 kan nilai soalannya. Tu. Soalannya nak. Soalannya negatif 1. Oh, baiklah. Banyak kan kalau mahu. Okey, boleh. Semua yang ada dalam grup ni semua faham eh? Faham. Okey, alright, good. Ada lagi soalan? Wah. Menarik ni, menarik. Jawapannya memang jawapannya apa? Baik. Tu saya nak tanya tadi. Ada tak dia bagi dalam bentuk julat? Julat. Maksudnya dia nak jawapan daripada kosong sampai 360 darjah ke? Ada tak? Tak ada. Okay, dia tak ada macam jawapan akhir dia. Macam mana jawapan dia? Jawapan akhir dia ada. Tak apa, Mai. Tak ada jawapan ke situ? Kejap. Minus 20. Jawapan dia, X sama dengan 45 darjah, 105 darjah, 165 darjah. Okay, so maksudnya ada julat. Soalan dia mesti bagi tahu. Beri jawapan daripada kosong sampai 360 darjah ke? Ada tak? 180 darjah. Itu yang saya tanya tadi. Ada ke tak julat? Okey, baik. Jadi, so kalau macam tu, maksudnya... Okey, saya tunjuk sekejap eh. Saya tunjuk. Jangan risau. Main macam ngomong. Belum ni. Ya, Mal. Mal. Okey. Baik, jawapan yang kita tahu ini X sama dengan 45 darjah. Setuju? Setuju. Baik. Setuju. Kita kena ingat bahawa apabila melibatkan trigonometri, kita ada sukuan 1, sukuan 2. Tapi 3X, cikgu. Sukuan 3, sukuan 4. Sukuan 4. Cikgu, yang 3X tu? Mana? Kan 3X sama dengan tan tu. Lepas tu, X 3 tu bukan kena... Kena bagi dengan 45. Bagi 45. Bukan X ni dapat yang akhir sekali eh? X dapat 15. X dapat negatif 15. X dapat 15. Okey. Baik. X tapi dia negatif. Negatif tu. Jadi X sama dengan okey. Kalau X sama dengan negatif 15. Saya padam dulu supaya tak keliru. Ingat. Okey. Okey, maksudnya X sama dengan 15 kan? X negatif. Sama 15. Negatif 15. Apa maksud negatif 15? Okey. Negatif tu bukannya sebab nilai dia tu negatif. Negatif sebab tu graf. Menunjukkan dia berada dalam bukan sukuan tangent. Kenapa tu? Bukan sukuan tangent. Okey, ingat tak? Ini, sekejap eh. Sukuan pertama milik siapa?
Ah ni ada berkaitan dengan fungsi trigonometri. Semua itu. R. Ya betul, semua. Sukuan pertama semua. Sukuan kedua? R. Sin. Sin. Sukuan ketiga? Sin. Okey. Sin. Alright. Sukuan keempat? Tan. Dia suka tengok cikgu. Okey. So jadi maksudnya apabila negatif 15 kita dapat ni tadi x sama dengan negatif 15, betul eh? Betul tak? Betul. Okey. Apa maksud negatif 15? Negatif 15 maksudnya sini. Dia duduk bukan kat tempat tan. Ah dia duduk dekat dekat bahagian bahagian tan tu, bahagian tan. Bukan kos itu. Hey, sin tan cos. Betul betul cos cos cos. Saya yang tersilap. Okey. So negatif 15. Okey, negatif 15. Baik. Jadi kalau begitu, kalau kita ambil nilai negatif 15 maksudnya kita akan dapat nilai dia dekat sini. Okey, negatif 15. Negatif 15. Jangan saya semak ya. Tangent 3x sama dengan negatif 1, 3x sama dengan tangent tolak 1, 1 ialah x sama dengan negatif 15. Dapat negatif 15 kejap. Jawapan yang pertama sekali 45. Jawapan bagi jawapan tadi 45. 45, 105, 165. Okey. Baik. Kita ambil jawapan akhir sekali dulu. Jawapan sikit, akhir sekali semua sekali dengar berapa tadi? 145. Ah, 65. Ah, mana 165? Dekat sukuan yang kedua. Sini. Ini berapa? Ini berapa belajar? 15. Okey. Ini berapa? Apa tu? Daripada sini sampai sini. 180 tolak 15. Okey. 165. Itu jawapan yang ketiga. Setuju? Setuju. Kenapa 165? Sebab sukuan kedua milik siapa? Milik sin. Milik sin. Okey. So betul tak milik sin kalau kalau tangent kat sini negatif? Betul. Yes. Jawapan yang kedua apa? Jawapan yang kedua. 105. 105. Macam mana dapat 105? Mana? Dari sini sampai sini berapa? Tambah 15 dapat berapa? 105. Okey. Baik, sekali lagi dia ada dalam sukuan kedua. Kedua. Kedua milik siapa? Sin. Milik sin. Okey. Jadi maksudnya tangent tetap negatif. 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 Okey. Dan jawapan pertama 45. 45. Baik, soalan saya, kenapa 45? Padahal nak negatif tu. Sebab sukuan pertama semua sekali positif. Positif. Ah. Ha. Sebab dia dekat kos. Sebab dia ada dekat kos. Dia memang start daripada yang first week go. Daripada kosong saja. Macam mana cara? Eh, tak tahu. Tak tahu. Ah, cepat. Ah, sebab tu saya mulakan yang ketiga. Yang pertama ni, kenapa jawapan dia 45? Sebab dia berada dekat cos ke? Sukuan pertama kan semua positif. Tapi kenapa ada jawapan 45? Apa jawapannya 45? Yang jawapan kedua, jawapan ketiga, okey eh? Faham eh? Okey. Jawapan pertama ni. Saja nak pergi fikir sekejap.
On fikir eh. Banyak tanaman. Lokman. Okay, baik. Untuk kita nak check. Kita nak check eh. Alright. Okay. Dia simple je. Semua sekali pegang kalkulator. Kalkulator. Baik bro. Okay. Tekan tangent. Tangent. Okay. Buka kurungan. Tiga darab 15. Satu. Macam mana? Satu. Okey, baik. Satu eh, jawapan dia satu eh. Alright, okey. Yeah. Kalau, oh sorry, 15 pula. Negatif 15. Tangent, buka kurungan tiga darab negatif 15. Sebab X negatif 15 kan? Negatif satu. Negatif satu. Alright. Maksudnya tangent negatif 45. Betul tak? Betul. Saya ulang sekali lagi. Saya ulang sekali lagi. Tangent buka kurungan 3 darab negatif 15. Tutup kurungan ialah tangent negatif 45. Yeah, betul. Okay. Negatif 45. Alright. Baik. Itu negatif 45 tu. Cuba tengok dalam jawapan kat belakang. Siapa yang bagi soalan tadi? Ayah. Mahira. Umay. Okey, Umay. Jawapan dia memang 45 ke negatif 45? 45. 45 eh? Okey, baik. Buku salah kot. Tak apa. Alright, sebab kalau jadi 45 kalau X ni dah 45 dah betul ni, dah betul. Alright, baik. Kita cuba yang kedua pula. Tangent buka kurungan 3 darab berapa? 15. 100 berapa? 105 eh? 105. Okey. Tangent 3 tangent buka kurungan 3 darab 105. Tutup kurungan. Dapat tak negatif 1? Dapat. Okey. Baik. Last sekali. Tangent buka kurungan 3 darab 105. Okey, dapat negatif 1. Alright. Dapat. Okey, baik. Dapat. Tak ada idea ke macam mana dapat 45 tu? Okey, tak apalah. Saya tunjuk je lah. Kan lewat pula kan. Okey, saya padam ni dulu. Kejap. Okey, yang pertama tadi bunyi apa tu? Alright, okey, kita mula boleh eh. Baik, jawapan X sama dengan 45 darjah, 105 darjah, 165 kan? Ini jawapan dia. Ini jawapan dia. Okey. X yang kita dapat ialah negatif 15. Okey. Negatif 15. X yang kita dapat. Baik. Jadi, kita kembali balik kepada Sukwan. Okey. Daripada Sukwan, yang kita nak ialah tangent 3X sama dengan negatif 1. Kita perhatikan bahawa negatif 1 tu kita tahu. Negatif 1 ni berada dalam sukuan yang bukan milik tangent. Maksudnya sama ada sukuan kedua
Sebab dia pun saya negatif kan. Ah, dia negatif. Okey. Ha ni. Baik. Kita tahu poin bahawa poin keempat. X sama dengan negatif 15. Okey, negatif 15. Negatif 15 maksudnya dekat sini. Oh, sorry. Dia terbalik. Bawah. Okey. Ali ada join ah. Dia dah pasrah. Tak dapat join. Tiga X. Maksudnya X ini, okay, X ini dia mestilah nilai dia apa saja nilai kita dapat ni kita kena darab dengan 3 dahulu. Okay, darab dengan 3 dahulu. Dan kita tahu bahawa yang kita nak ialah tangen negatif 1. Baik, kalau negatif 1 maksudnya dia dalam sukuan kedua dengan sukuan keempat. Bukan negatif 1. Negatif. Sukuan kedua dengan sukuan keempat. Baik. 15 ni, apa yang kita akan buat ialah kita darabkan dengan 3. Sebab kat sini 3 eh. Boleh ikut tak? Boleh. Okay, saya ulang sekali. Yeah. Negatif maksudnya sukuan bagi tangent ataupun sudut yang kita nak cari mestilah dalam sukuan kedua dan sukuan keempat. Okey. Dan pada masa yang sama kita tahu dia adalah 3x. Okey, 3x. Baik, dalam soalan dia bagi julat berapa tadi? Umay? 0 hingga 180. Okey. Baik. 0 hingga 180 eh. 150. Baik, kalau begitu ingat X yang kita nak ialah di antara 0 sampai 180. Tetapi kat depan ni kan ada 3. Jadi maksudnya kalau saya buat macam ni 3X, kita kena cari 0 sampai berapa? 180. Baik, 3X. 500. Faham tak ni? 180 darab 3. 140. Okey, baik. Sekejap, saya padam ni dulu. Saya padam bahagian ni dulu. Supaya saya dapat semua faham eh. Okey, ni saya padam dulu sudut ni. Nanti jadi confused. Okey, baik. Okey, eh? Kita tahu bahawa daripada sini sampai sini berapa darjah? 360. So berapa lagi kena pusing? Sampai situ? Lagi sekali. 180. Sampai sini, betul? Okay, right. So, maksudnya sudut yang kita nak cari ialah sudut, mestilah sudut yang ada yang ada kat sini dan yang ada kat sini. Boleh tak? Tak ada yang confused. Maksudnya macam tu cikgu. Macam mana? Maksudnya kan dia musuh sekali tu. Maksudnya dia ada sukuan kedua tu ada dua ke?
Ha. Betul lah tu. Okey. Okey. Baik. Senang-senang macam ni. Jawapan yang pertama ialah 45, betul? 45 darab 3. 135. Dalam suku angka berapa 135? Kedua. Okey. Jawapan yang kedua ialah 105. Darab 3. 315. 315 suku angka berapa? Suku angka 4. Setuju tak? Setuju tak ni? Tebulang. Ah, 165 darab 3 pula. 165 darab 3. 495 dalam suku angka berapa? Suku angka kedua. Kedua. Okey. Sekarang ni saya buat reverse psychology. Maksudnya kita cari jawapan yang diberi tu, kita cari apa ni, dia punya sukuan dahulu. Okey, sukuan dahulu. Jadi maksudnya kat sini, okey, maksudnya kat sini, kalau saya tandakan dengan, okey, saya ambil pen warna lain pula lah. Kita ambil pen warna apa yang nak? Yang hijau. Okey. Pink and pink. Nampak. Okey, jadi maksudnya hijau cikgu. Ni hijau. Hijau. Okey. Ni penyelesaian yang pertama. Sini sampai sini. Okey. Ini berapa ni? 15. Alright. Penyelesaian kedua ni. Sampai sini. Ini persaingan yang kedua. Okey. So ini berapa? Sini berapa? Sini 15 berapa? Juga. 15. Persaingan ketiga macam mana? Sampai situ balik. Okey. Banyaknya. Sebab apa? Sebab dia 3x. Contour. Dia 3x. Maksudnya 3 kali ganda. Okey, faham. Cikgu, soalan SPM pun macam ni ke? Soalan SPM yang ni dia akan tanya kalau ini lebih kepada gabungan. Tadi dia tanya pasal fungsi kan? Sekarang dah masuk trigo. Dia gabung dua tajuk. Dia gabung tajuk fungsi trigo. Kemal pula, Umay. Terbaik. Boleh. Puan Hati tak puan Hati ni? Bang. Jangan risau. Ini saya dah rakam. Nanti saya akan share dalam YouTube nanti. Tengok balik. Okay, tengok balik. Share dekat YouTube. Alright, okay. Baik. Macam mana? Nak teruskan ke macam mana? Saya nak tangguh dulu. Ada soalan lagi? Tapi sebenarnya bagi saya, malam esok saya bagi ke? Kalau saya lah. Okay. Kita dapat sikit dulu konsep pun dah jadi sebenarnya. Tak perlu banyak. Betul. Kalau banyak lagi pun nak buat lagi, kita kena tekankan fungsi songsang kot cikgu. Okey, baik. Next class kita akan pergi. Tak apa, saya lebih suka macam ni. Bagi soalan kita buat sama-sama. Banyak sangat soalan. Itu kau malas buat main kau cikgu buat. Okay, pilih soalan Okay. Esok ada ke? Okay, saya serah kepada Khalida untuk bincang. Tengok macam mana. Intro. Okay. Cuti tak ada kerja ke? Boleh, saya tak ada masalah. Tapi kita set dahulu. Kita buat paling lama sejam. Jangan lama-lama. Biar kita dapat sikit, okay dah tu. Alright, cikgu. Okay, so bincang dengan Khalida. Khalida ialah bos. Apa-apa yang tanya dia. Bisa jadi bos. Alright. Okay. So set bincang. Lepas tu Khalida akan tally dengan saya.
So kita set lah dari segi masa yang cikgu nak ajak ramai-ramai ke nak macam ni tu. Macam ni je. Terpulang. Sebenarnya saya tak berapa suka ramai-ramai. Okey. Ha, kalau sebab apa? Nanti apabila orang tanya, kita boleh share dengan orang lain pula. Boleh eh? Alright. So, kalau ada soalan lain? Banyak. Okay, kita sambung. Alright. So, saya harap anda dapat sesuatu yang yang bermanfaat pada malam ni. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam kelas yang akan datang. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti tunggu saya punya, nanti saya akan upload dalam YouTube ya. Okey. Okey, assalamualaikum.